Selamat datang ke kelas seni grafik cipta website tanpa menggunakan coding. Terima kasih kerana membeli online course ini. Baiklah, first kali saya akan terangkan tentang domain dan hosting. Apa itu domain, apa itu hosting. Okey, domain dan hosting ni satu benda yang perlu ada kalau nak buat website. Wajib ada. Domain adalah alamat bagi website anda. Sebagai contoh, syarikatanda.com, macam tu. Domain ni kalau dalam dunia sebenar ibarat alamat gerai anda. Contohnya lot 1, tingkat 2, setapak center, shopping mall. Contohnya macam tu lah. Okey, tu contoh alamat sebenar. Dengan website ni pun sama je. Dia ada alamat juga supaya bila pelanggan nak ke website anda, dia perlu type alamat tersebut. Okey, seterusnya adalah hosting. Hosting adalah server lah bagi website anda. Dia macam kalau dunia sebenar, server hosting ni macam ibarat kedai anda. Dunia sebenar, kedai anda susun produk anda dalam kedai. Okey, maknanya semua barang-barang semua masuk dalam kedai. Hosting ni sama juga. File-file website anda semua ditempatkan dalam hosting lah. Contohnya macam gambar, video, semua yang melibatkan file lah. Semua yang melibatkan file akan disimpan dalam hosting. Baiklah, domain name extension adalah extension bagi domain name anda. Ada beberapa contoh kat sini. Contohnya .com adalah commercial, org adalah organisation atau organisasi, net adalah network, rangkaian, edu adalah education, khas untuk belajar, pembelajaran, gov untuk kerajaan, selalunya kerajaan pakai. Jadi jika anda nak daftar apa-apa borang yang berkaitan dengan kerajaan, pastikan extension tersebut adalah .gov. My adalah syarikat berdaftar dari SSM. .my ni kalau tak ada SSM tak boleh daftar lah. Jadi .my ni lebih kepercayaan lah, lebih trusted. Sebab macam .com siapa-siapa pun boleh daftar. .my bukan sebarangan lah yang boleh daftar. Okay, jadi nak guna yang mana? Kebiasaannya orang guna .com lah. Kalau target anda untuk international, maknanya nak satu dunia tahu, anda tak kisah. Macam contohnya .com ni selalunya English lah. Sebab international kan, English punya bahasa paling international, semua orang faham. Jadi jika website anda nak buat bahasa Inggeris, bolehlah gunakan .com. Okay, seterusnya jenis package lah. Package hosting. Mula sekali adalah VPS, iaitu Virtual Private Server. Virtual Private Server ni adalah server yang persendirian punya. Anda tak berkongsi dengan orang lain. Shared hosting, dia anda berkongsi dengan orang lain. Contohnya, satu server tu ada dalam 10 syarikat yang gunakan satu server yang sama. Harganya lebih murah lah berbanding VPS sebab berkongsi. Tetapi bila berkongsi ni, antara 10 tu kalau ada 4 yang guna banyak, dia akan menyebabkan semua satu server tu lembab lah. 10 semua akan slow. Okay, tu kelemahan shared hosting. Tetapi ia murah dan mudah untuk digunakan berbanding VPS, di mana ia mahal dan sukar untuk setup. Jadi untuk permulaan sesuailah guna shared hosting sebab mudah untuk setup dan harganya berpatutan. Harganya mampu milik. Baiklah, seterusnya WordPress hosting. WordPress hosting adalah hosting yang dioptimize khas untuk pengguna WordPress. Dalam kelas ni saya akan ajar anda guna WordPress. Jadi sesuailah guna WordPress hosting sebab dah dioptimize, maknanya dah laju dah. Sebab bila kita buat website, kadang-kadang ada benda yang menyebabkan website tu jadi slow. Salah satunya gambar. Selalunya gambar ataupun animasi, macam sambil scroll tiba-tiba gambar tu besar, ataupun efek-efek. Itu adalah penyebab website anda jadi slow. Okay, kenapa website kena laju? Sebab kalau dekat Google punya ranking SEO, dia cuma akan promote website yang laju sahaja. Tetapi ada banyak faktor lagi yang berkaitan dengan SEO, bukan kelajuan saja. Ada juga konten, itu topik lain lah. Saya tak akan ceritakan pasal SEO dekat sini. Kat sini saya akan ajar buat website dulu.